Yaumat Rasah, 8 minit. Terima kasih Datuk Yang di atas peluang yang diberikan kepada saya untuk terus, terus serta dalam membahaskan laporan Ketua Audit Negara bilangan 32025 yang mengaudit beberapa agensi uh, pada tahun lepas. Ini merupakan satu lagi bukti reformasi institusi bukan setakat slogan tetapi dilaksanakan, dipraktikkan dengan telus dan secara penterusan dalam parlimen kita apabila laporan ketua adik negara bukan setakat diletakkan dan dibentang dan diletakkan saja tetapi dibenarkan semua ahli yang berhormat daripada kedua-dua pihak untuk sama-sama membahas dan memberikan apa-apa pandangan dan seterusnya dijawab oleh setiap kementerian yang terbabit. Bagi saya amalan sebegini amat mustahak. Dia bukan setakat menandakan Kerajaan mengotakan janji untuk mereformasikan institusi yang sedia ada untuk menambahkan taring, memberikan kuasa yang lebih kepada Jabatan Audit Negara melalui pindaan IUU Akta Audit pada tahun lepas, tetapi lebih penting adalah untuk memperbaiki skala kelemahan dalam tata kelola prosedur kerajaan yang sedia ada agar memastikan bahawa semua dana kerajaan sentiasa digunakan, di, eh, disalurkan dengan cara yang betul untuk manfaat dan kepentingan rakyat Malaysia. Dan lebih penting adalah selepas adanya laporan Ketua Adik Negara, selepas dibahas dan dijawab besok oleh kementerian-kementerian yang terbabit, saya berharap supaya semua cadangan, ya, siur daripada laporan Ketua Adik Negara dapat dipraktikkan selepas ini. Supaya apa saja kelemahan, kelompongan yang berlaku sebelum ini tidak diteruskan. Itulah yang pentingnya kalau ada uh, laporan ketua audit negara. Saya mengucapkan syabas dan takniah kepada kerajaan kerana prestasi kewangan kerajaan persekutuan pada tahun 2024 bertambah baik. Ini ayat yang dalam laporan audit itu sendiri yang mengatakan bahawa penurunan defisit sebanyak AM 12.24 bilion. Sesuatu yang sangat baik kalau kita tengok nisbahnya. Nisbah defisit kepada KDNK kita pada tahun lepas 2024 adalah 4.1%. Berbanding dengan tahun 2023 5%, tahun 2022 5.5% dan tahun sebelumnya 2021 6.4%. Maknanya nisbah defisit kepada KDNK kita semakin menurun, semakin baik ekonomi kita. Apa tidaknya? Kerana kerangka ekonomi madani yang, di, ah, yang dilaksanakan oleh kerajaan telah berjaya mengawal inflasi mata wang kita dalam keadaan yang kukuh berbanding dengan mata wang asing dunia. Di samping pelaburan daripada luar terus meningkat dan juga indeks KOCI kita terus stabil pada tahap yang meyakinkan. Keadaan sebegini sudah tentunya akan membolehkan ekonomi ekonomi Malaysia dalam keadaan yang sentiasa meyakinkan pelabur asing untuk menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelaburan yang menarik mereka. Walaupun banyak pujian ataupun banyak perkara yang baik dalam laporan audit ini, tetapi ada beberapa teguran yang perlu diberikan perhatian. Saya nak pilih dua saja sini. Yang pertama melibatkan Kementerian Luar Negeri iaitu audit telah melakukan pengauditan fizikal di Pejabat Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Canberra, Australia, Singapura, Wellington, NZ dan juga Ketutaan Besar Malaysia di Hanoi, Vietnam. Ya, kita nampak ada beberapa perkara yang dinyatakan. Tapi persoalan pertama saya adalah peruntukan mengurus untuk keempat-empat. Ya, pejabat wakil asing kita, yang yang terlibat ni di Hanoi, di Singapore, di Canberra, di Wellington, jumlahnya adalah 23.58 juta. Tetapi yang digunakan hanya 13.89 juta sahaja. Iaitu hanya setakat 58-59%. Kenapa begitu? Adakah ia berlaku disebabkan keadaan yang tidak di, di luar jangka ataupun disebabkan pejawatan sebab saya nampak dalam laporan audit itu kata ada masalah perjawatan. Maknanya, ada sesuatu yang kita perlu perbaiki. Sebab kalau dia melibatkan perjawatan, saya harap boleh diisi. Sebab pejabat kedutaan ataupun high com kita di luar negara melambangkan kedaulatan wakil rasmi kita di negara asing. Jadi saya harap perkara ini boleh diberikan perhatian yang yang apa yang penting yang fokus yang serius daripada Kementerian Luar Negara. Dan saya nak sebut beberapa teguran berkenaan dengan High Com dan uh, Ketutaan Besar ini, ia sebenarnya banyak kepada perkara yang bagi saya perlu diperbaiki dan tak sepatutnya berlaku. Ia tidak merekodkan aset dengan betul ataupun gagal merekodkan. Dan juga ada satu, saya saya berikan satu contoh ini saya sebut secara spesifik. Pejabat Perwakilan Malaysia di Canberra bagi empat kerja-kerja penyelenggaraan landscape di rumah Malaysia dan Chancery yang berjumlah RM27,000. Sebenarnya di Australia tu kalau RM27,000 kita mungkin dalam RM10,000 saja duit dia. Kerja telah dilakukan. Bukan tak buat kerja. Kerja telah dilakukan. Cuma tidak ada perincian kerja dan jumlah jam kerja. Jadi perkara sebegini saya rasa kalau kita mempunyai uh, staf yang cukup, perjawatan semua diisi, kita boleh atasi masalah sebegini. Jadi memang benda ni dah buat sebab kebetulan lautan JKPK ke Australia pernah melawat uh, Highcom kita di Canberra pada bulan Jun lepas. Dan saya juga nak ambil kesempatan ini ucapkan terima kasih dan syabas kepada kerajaan khasnya Kementerian Luar Negara yang telah memberikan peruntukan khusus kepada kedutaan kita di Brussels, Belgium yang sekarang ni mula buat apa eh uh, by pulih Renovation. baru-baru ini saya sempat bertemu dengan uh, duta besar kita di Belgium dan beliau sangat menghargai perkara ini. Cuma saya nak tanya bagaimana dengan kedutaan lain? Sebab kedutaan ini mustahak. Dia lambang negara kita. Dia menunjukkan negara kita serius dan menjadi pemimpin di di peringkat dunia. Dan perkara kedua yang saya nak tegur, nak, nak tegur sikit adalah berkenaan dengan prestasi pelaksanaan projek pembangunan AMK 12. Pada uh, rolling plan 4 API 4 tahun 2024 sejumlah 8755 projek yang melibatkan semua kementerian ada yang banyak ada yang kurang sudah tentu Kementerian Pendidikan Malaysia lebih 2000 projek paling banyak. Saya nak fokus kepada projek lewat jadual ataupun mudahnya kita sebut projek sakit. Ada sejumlah 100 57. Kalau kita ikutkan jumlah ataupun peratusannya, hanya setakat 2% daripada jumlah keseluruhan 8,755. Tapi bagi saya, kita jangan pandang remeh peratusan 2% yang kecil ini. Adalah menjadi tanggungjawab kita, semua agensi kementerian terbabit untuk memastikan projek sakit ini tidak berlaku pada masa akan datang. Saya nak sebut ni, saya nak sebut secara spesifik, Datuk Yang Pertua saya minta sedikit masa tambahan. KPM ada 46 projek. KKTW 34. Petra ada 12, KKM ada 8. KPM saya percaya 46 projek tu melibatkan pembinaan sama ada pembinaan sekolah baru di tempat ya pembangunan baru ataupun bangunan baru untuk sekolah yang setia ada. Ini mustahak, ini tak patut ada. Jadi kena ada pemantauan, kena ada tindakan yang tegas. Kalau perkara tu silap kontraktor kena buat cara yang sepatutnya ambil tindakan tegas supaya projek tersebut boleh disiapkan dan kontraktor lain tidak terikut-ikut. Kalau kontraktor lain akan takut kalau kita tegas. Sama ada dia mungkin yang yang pantau tu mungkin bukan KPM, mungkin KKR. Kena pastikan perkara ni sebab ini isu pendidikan anak-anak kita. Yang keduanya saya nampak PETRA ada 12 projek ini saya percaya projek tempatan banjir. ini janganlah kita musim banjir kita nak bising, kata ini tak ada, tu tak ada. Tapi hari biasa, bukan musim tengkujuh. Tapi kita kena pastikan projek ni siap sebelum musim tengkujuh. Sama juga keadaannya dengan KKM, 8 projek. Sama ada melibatkan hospital atau klinik. Perlu disiapkan ikut jadual supaya perkara ini boleh dihindarkan. Saya mohon cadangkan dengan adanya Pindahan uh, pindaan kepada akta profesion undang-undang 1976 pada tahun lepas saya mohon jabatan audit negara supaya audit lembaga kelayakan profesion undang-undang Malaysia sebab lembaga ni yang menguruskan pemeriksaan sijil amalan guaman CLP... saya pernah tanya soalan tahun lepas dalam dewan mulia ni yang dijawab oleh pihak jabatan perdana menteri bahawa 17 tahun tak pernah diaudit saya tahu pemeriksaan CLP ni saya pernah ambil pemeriksaan CLP ni setiap tahun Uh, LPQ, eh, LPQB ini, dia kutip berjuta yuran pemeriksaan mana pergi duitnya. Wajib wajah di audit supaya kita tahu ke mana. Dia gunakan dengan betul, kita tak salahkan dia. Tapi kena bagi tahu. Dan perkara terakhir, Dat Datuk, yang dipertua, adalah berkenaan dengan peruntukan maris. Kita tahu itu adalah pemberian daripada kerajaan persekutuan kepada semua negeri berdasarkan jumlah panjangnya jalan raya di setiap negeri kepada yang yang pegawai utama adalah pegawai kewangan negeri saya difahamkan tahun lepas saja 5.4 bilion untuk semua negeri dan untuk pihak negeri salurkan kepada agensi yang terbabit ia sangat mustahak cuma saya nak saya harapkan ada satu pengauditan di peringkat persekutuan macam mana agihan dia supaya kita boleh pantau ini jumlah sangat besar 5.4 bilion satu jumlah yang sangat besar dan sering kali kita dengar jalan raya sini rosak sana dan mendatangkan bahaya kepada rakyat kita pengguna jalan raya kita. Jadi untuk menghindari masalah ini kita perlu tegas pastikan dana itu digunakan sebaiknya untuk keselamatan dan kebajikan rakyat kita. Terima kasih kepada Datuk Yang Diketua atas uh, sedikit masa tambahan tersebut dan saya berharap semua teguran laporan audit Ketua Negara dapat di, di apa di ambil sebagai satu teguran yang membina oleh semua agensi dan kementerian yang terbabit demi kebaikan bersama. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Ya,